Alright. So bab 5 kita buat revise ataupun revision secara pantas dahulu sebelum kita menjawab soalan. Dan kita lihat, okey, bab ini dimulakan dengan konsep gagasan Malaysia, iaitu apa itu gagasan Malaysia. So idea gagasan Malaysia kamu kena ingat, iaitu tentang konsep yang menggabungkan, kata kunci gabungkan, okey, bekas tanah jajahan British di Asia Tenggara. Okey, iaitu termasuklah Sabah, Sarawak, okey, dan juga Singapura serta Brunei. Dan sebelum itu pernah juga lahir idea Melayu Raya oleh gerakan nasionalis sebelum Perang Dunia Kedua. Okey, dan untuk untuk apa? Untuk dapatkan kemerdekaan, namun ianya tidak dapat dilaksanakan. Okey. Dan pihak pegawai British pun pernah mengemukakan, pegawai British pernah mengemukakan idea ini, idea penyatuan wilayah ini untuk apa? Untuk memudahkan pentadbiran British. Okey. Dan Tunku Abdul Rahman lah, okey, tokoh yang telah mencadangkan idea penggabungan tanah Melayu, Sarawak, Sabah, Singapura dan juga Brunei. Dan daripada sini kita telah lihat tentang idea pegawai. Okey, yang cikgu bagi sebelum ini. Oh, yang bagi sebelum ini ada dalam grup WhatsApp sebenarnya. Nanti kamu tengok, pergi kepada media dalam grup WhatsApp tu, kamu klik pada media. Daripada media tu kamu tengok bahagian docs, okey, DOC, bahagian doc, okey, document, dan kamu boleh lihat semua nota yang ada di situ. Semua nota yang ada di situ. Baik. So, kalau kita lihat di sini, okey, tentang 5.2 perkembangan idea dan usaha pembentukan Malaysia, di mana idea pegawai British, kita lihat idea pegawai British bermula dengan Lord Brassey, okey, pada 1887, kemudian Sir Malcolm MacDonald, okey, pada 1951, kemudian Sir Gerard Templer pada 1952 serta Sir Geoffrey Torrey, okey, pada 1960. Dan kalau kamu tak perlu apa, tak ingat tahun dia, kamu tak perlu ingat tahun pun sebenarnya. Just kamu ingat dia punya susunan, bermula dengan Lord Brassey, Sir Malcolm MacDonald, Sir Gerard Templer dan juga Sir Geoffrey Torrey. Dan Lord Brassey kata apa? Okey, cadangan dia, tujuan dia untuk apa? Jadi tanah jajahan yang tanah jajahan yang besar. Malcolm MacDonald, dia kata satukan itu untuk apa? Membentuk satu entiti, maknanya satu unit politik dan ekonomi. Gerard Templer kata suruh gabung untuk keselamatan. Dan juga Geoffrey Torrey kata gabungkan untuk kepentingan ekonomi. So tujuan idea pegawai British ini berbeza-beza. Okay, tujuan cadangan dia berbeza-beza. Baik, penduduk tempatan pun ada idea masing-masing. Di mana, okay, bermula dengan majalah Al-Imam, okay, iaitu penggabungan penyatuan raja dan orang Melayu dalam dunia pendidikan. So, seterusnya iaitu idea menggabungkan Indonesia dan tanah Melayu, namun tidak berhasil kerana Soekarno isytihar merdeka pada 1945. Dan ini idea apa ni? Ini sebenarnya adalah idea yang bertajuk, kamu boleh tambah kat sini, kat atas sini, iaitu tajuk dia Melayu Raya. Melayu Raya. Okey, idea Melayu Raya itu. Okey, dan kemudian pada 1955, okey, dicadangkan oleh Tunku Abdul Rahman, okey, dalam persidangan Agong UMNO, okey, Tunku Abdul Rahman, dan tahun seterusnya, okey, oleh Tun Dr. Datuk Mustafa Datuk Harun, okey, pemimpin Sabah, yang berjumpa Tunku Abdul Rahman untuk menyatakan minat membawa masuk Sabah, okey, ke Persekutuan Tanah Melayu. Dan pada tahun 1960, Lord Perth, okey, berminat untuk gabungkan Sarawak, Sabah, Brunei dan juga Singapura. Baik. Rational idea pembentukan Malaysia. Rational ini bermaksud faktor-faktor. Okey. Kewajaran idea, okey, membentuk Malaysia, pertama kerana isu keselamatan, especially, okey, ancaman komunis di Singapura dan juga di Sarawak. Itu. Kemudian untuk membentuk keseimbangan komposisi penduduk. Okey. Kalau menerima Singapura sahaja, berlaku ketidakseimbangan, maka perlu gabungkan dengan Sarawak dan Sabah serta Brunei untuk seimbangkan komposisi kaum.
Okey, keselamatan, kemudian keseimbangan komposisi penduduk. Ketiga, mempercepat kemerdekaan untuk negeri-negeri atau wilayah yang belum merdeka. Jadi, membentuk Malaysia akan dapat merealisasikan rancangan dekolonisasi, iaitu rancangan melepaskan tanah jajahan kepada penduduk tempatan untuk mempercepatkan kemerdekaan wilayah Borneo lah. Dan kemudian yang keempat, pembangunan wilayah, di mana gabungan ini akan dapat menyatukan semua wilayah itu dalam usaha bidang pembangunan. Baik, tengok macam tu. Kita revise macam tu ya. Tengok satu-satu. Okey. Baik, reaksi awal. Baik, kenapa kena seimbangkan, cikgu? Bagus soalan tu. Kenapa kena seimbangkan? Sebab tanah Melayu. Tanah Melayu adalah tanah asal penduduk-penduduk orang-orang Melayu. Jadi apabila digabungkan dengan Singapura, dikhuatiri bilangan orang Melayu, orang Melayu kecil, manakala bilangan orang bukan Melayu lebih ramai. Jadi dia akan jadi awkward kalau sebuah negara tanah Melayu tapi penduduk Melayunya sikit, penduduk bukan Melayunya lebih ramai. Contoh macam Amerika lah, kita ambil Amerika contoh. Kita tahu ramai orang putih kat sana. Suddenly orang Melayu berpindah ke sana, so orang Melayu lagi ramai daripada orang Amerika sendiri. Tak ke orang Amerika rasa awkward? Macam pelik kan? Kita orang ni yang memerintah tapi kita orang ni minoriti, majoriti orang Melayu. Kan ianya akan menggugat keseimbangan, di mana apa tahu, bahaya tau. Bahaya di mana orang Melayu kalau pergi Amerika ramai-ramai, mereka akan menuntut keadilan. Mereka kata apa? Kami lagi ramailah, so sepatutnya kami yang memerintah. Nampak tak? Jadi sebab itu kena seimbangkan dengan campurkan Sarawak, Sabah dan Brunei dalam kes Malaysia ni. Supaya apa? Bilangan penduduk asal lebih ramai daripada bilangan bukan penduduk asal. Boleh faham, Danisha? Ya, betul itu sebenarnya. Perlunya keseimbangan komposisi penduduk. Baik. Kemudian kalau kita lihat 5.3, reaksi tempatan dan reaksi negara jiran. Secara umumnya tanah Melayu pun setuju. Sarawak. Kebanyakan parti bersetuju kecuali SUPP. SUPP saja yang masih menentang. Yang lain semua setuju. Kemudian di Sabah juga semua setuju kecuali beberapa parti sahajalah. Seperti Barisan Bersatu. Barisan Bersatu. Dan kalau di Singapura, semua parti setuju kecuali dua parti, iaitu Parti Rakyat Singapura dan juga Barisan Sosialis. Dan di Brunei, pada peringkat awalnya mereka semua setuju, namun Parti Brunei pimpinan AM Azahari, Parti Rakyat Brunei pimpinan AM Azahari, tidak berminat, malah menentangnya. Negara jiran, secara umumnya Indonesia memang menyokong, Filipina menentang dan Thailand menyokong. Dan Filipina menyokong menentang kerana apa? Kerana menuntut wilayah Sabah. Menuntut Sabah. Kemudian langkah pembentukan Malaysia kita tahu bermula dengan Siri Lawatan, kemudian diikuti dengan JSKM, Jawatan Kuasa Setia Kawan Malaysia. Kemudian yang ini, Jawatan Kuasa Setia Kawan Malaysia ini dilakukan di Sabah dan Sarawak sahaja. Di Singapura dibuat referendum Singapura, iaitu pungutan suara. Selepas ketiga-tiga itu setuju, barulah dibawa ke rundingan London. Dan di rundingan London tu berunding dengan kerajaan British, dan mereka setuju untuk buat satu Suruhanjaya, dipanggil Suruhanjaya Cobalt. Dan Suruhanjaya Cobalt tu telah pun mengeluarkan satu laporan menyatakan bahawa kebanyakan penduduk Sabah Sarawak setuju untuk join Malaysia, dan barulah dibentuk JAK, Jawatan Kuasa Antara Kerajaan, untuk membincangkan perkara-perkara berkaitan perlembagaan. So itu usaha membentuk Malaysia. So cikgu tak nak huraikan tu sebab kita dah bincangkan hari tu memang banyak, dengan Suruhanjaya Cobalt, dengan Jawatan Kuasa Antara Kerajaan.
Baik. Kemudian, okey, kita lihat pula tentang okey perjanjian Julai. Di mana perjanjian ini okey ditandatangani oleh kerajaan British dan perjanjian ini mengiktiraf hak yang sama kepada semua negeri dalam Malaysia dan perjanjian inilah okey yang telah membentuk Malaysia. Di mana tarikh pembentukan Malaysia pada 31 Ogos 1963 dan banyak lagi Sarawak, Sabah dan Singapura menjadi ahli dalam Persekutuan Malaysia dan sebagainya. Baik. Kemudian, okey, kita tahu Indonesia buat bantahan. Jadi, okey, PBB telah pun membuat satu misi iaitu UNMM, United Nations Malaysia Mission. Untuk buat apa? Menilai dan membuat laporan okey berkaitan dengan okey penyertaan Sabah Sarawak dalam Malaysia. Dan akhirnya oleh sebab itu tarikh pembentukan Malaysia yang sepatutnya pada 31 Ogos ditangguhkan ke 16 September. Ya, sebab laporan ini lambat untuk diterbitkan. Baik. Kemudian okey bab ini diakhiri dengan konfrontasi di mana kita tahu bahawa sebenarnya pada awalnya Indonesia tak menentang. Okey, namun apabila Tunku Abdul Rahman okey, apabila berlaku pemberontakan Brunei pada 7 Disember 1962 dan Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj menyatakan bahawa Indonesia terlibat dalam pemberontakan itu, maka okey PKI iaitu Parti Komunis Indonesia yang berpengaruh di Indonesia ini menggunakan kesempatan inilah untuk menyelar untuk kita kata mengkritik rancangan Malaysia dan berlakulah konfrontasi di mana Dr. Subandrio telah mengumumkan dasar konfrontasi terhadap Malaysia kerana dengan alasan okey Malaysia akan mengancam kedudukan Indonesia. Jadi berlakulah peristiwa penentangan okey dengan tentera Indonesia. Mar, kau bersin ke Mar? Jangan Mar. Sampai ke sini ya. Okey. Baik. Tentera Indonesia lancarkan serangan gerila di Sarawak dan okey pendaratan gerila di Johor dan kita lihat di sini inilah di peristiwa-peristiwa yang berlaku. Okey. Dan apakah kaedah yang digunakan oleh Malaysia? Malaysia hanya okey mengarahkan Dr. Ismail Abdul Rahman untuk bawa isu ni ke dalam Majlis PBB. Okey, Majlis PBB. Kerana kaedah provokasi ini tidak mengubah pendirian Malaysia untuk bertindak selain cara diplomatik dan langkah-langkah menangani konfrontasi ini okey telah diserahkan kepada Muhammad Ghazali Syafi'i okey melalui Kementerian Luar Negeri dan kalau kita lihat inilah rentetan-rentetan daripada usaha-usaha menangani konfrontasi. Menganjurkan perundingan dan rundingan demi rundingan dan akhirnya apabila berlaku peralihan kepimpinan di Indonesia okey dan ini menyebabkan okey Soekarno telah meletak jawatan dan digantikan oleh General Soeharto barulah okey mereka menamatkan konfrontasi. Okey, baik, so cikgu harap kamu secara basicnya telah menguasai bab ini. Maka kita akan lihat soalan-soalan okey objektif dahulu. Boleh soalan objektif? Okey, daripada kita ada lebih kurang kita ada lebih kurang berapa soalan ni? Kita ada 20 soalan. 20 soalan. So kita minta para pelajar untuk jawab dulu soalan-soalan ini dengan cara okey kita minta untuk para pelajar membacakan soalan dan memberikan jawapannya. Dan ianya dimulakan dengan soalan nombor 1 daripada Aymar Hendroff. Nombor 1 Aymar. Nombor 2 Almal Amal Alfa. Nombor 3 Anik. Nombor 4 Arif Hakim. Nombor 5 Danisha. Nombor 6 Daniel. So 6 dulu. Okey, soalan 1 sampai soalan 6 dulu. Okey. Baik, kita minta kepada Aymar Hendroff untuk membacakan soalan nombor 1 dan memberikan jawapannya. Silakan Aymar. Silakan Mar. Mar boleh tak Mar? Korang kena ni tau, kena onkan mic tau. Dan baca.
Boleh Aiman? Aiman? Boleh tak ni? Aiman? Apa hal lagi ni pelajar semua senyap? Jadi korang ngantuk eh? Aiman Hendro mana? Korang ni. Aiman ada tak? Tak ada? Mar? Okay, tak ada juga. Korang ni kan. Tak apalah. Kan? Kita lihat soalan nombor satu. Okay. Manakah antara berikut merupakan idea gagasan Malaysia? Okay. Baik. So, setiap kali kamu dapat soalan seperti ini, okay, take note tentang idea gagasan Malaysia. Maknanya the keywords pada soalan itu. Jadi kita lihat contoh soalan A. Okay, ianya adalah satu konsep menggabungkan beberapa bekasan jajahan British di Asia Tenggara. Perasaan cinta yang mendalam terhadap negara, bukan. Prinsip persamaan kedaulatan, bukan. Merupakan usaha British dalam persediaan untuk membentuk kerajaan sendiri. Okay, so jawapannya sudah pasti A lah. Nombor satu A, iaitu konsep menggabungkan beberapa bekas tanah jajahan British di Asia Tenggara. Baik, soalan nombor dua. Okey, Amal Alfa, ada tak Amal Alfa? Amal boleh jawab, baca Mal. Soalan nombor dua. Siapakah yang mencadangkan idea pembentukan gagasan Malaysia? Di Tunku Abdul Rahman. Okey. Siapakah yang mencadangkan idea pembentukan gagasan Malaysia? Baik. Kalau kita lihat di sini, okey, mungkin ada Sir Malcolm MacDonald, Lord Perth, Dr. Burhanuddin Al-Helmi dan Tunku Abdul Rahman. Tetapi sebenarnya pembentukan gagasan Malaysia ini bermula daripada Tunku Abdul Rahman. Sir Malcolm MacDonald sebenarnya dia mencadangkan idea untuk gabungkan bekas tanah jajahan British. Dan dia tak bagi pun nama Map Malaysia tu. Nampak tak perbezaan itu? Tunku Abdul Rahman mencadangkan idea pembentukan Malaysia. Itu perbezaan di antara Sir Malcolm MacDonald, Lord Perth dan juga Tunku Abdul Rahman. Baik, terima kasih banyak kepada Amal Alfa untuk soalan nombor 2. Baik. Soalan yang ketiga kita berikan kepada Arif Hakim. Boleh tak Arif Hakim? Untuk bacakan soalan dan berikan jawapannya. Boleh Arif? Ya Arif. Bukan rasional idea pembentukan Malaysia diperkenalkan. Satu dan dua. Okay. So, apakah rasional idea pembentukan Malaysia diperkenalkan, iaitu keselamatan dan juga keseimbangan komposisi penduduk? Okay, good. Okay, so terima kasih banyak kepada kepada Arif Hakim ya. Baik, soalan yang keempat. Okay, kita persilakan soalan keempat iaitu Danisha. Boleh Danisha? Soalan nombor empat. Bukan lima ke cikgu? Bukan. Oh, kamu lima eh? Nombor empat siapa? Sopoi ke ya? Okay. Oh, kamu nombor lima eh? Dan nombor 6. Oh, yelah. Tak apalah. Okey, nombor 4 tak apa. Cikgu bacakan. Negara berikut telah memberikan reaksi awal terhadap pembentukan gagasan Malaysia. Kecuali. Okey. Kecuali mana? Allahu Akbar. Senang sangat. Myanmar, cikgu. Myanmar. Ya, yeah, betul. Terima kasih banyak dari Syah. Soalan senang sangat. Okey. Baik. Soalan yang kelima. Ya, yeah, Danisha. Silakan, Danisha. Idea pembentukan Malaysia telah mendapat tentangan daripada pelbagai pihak. Mengapakah AM Azhari menentang cadangan pembentukan Malaysia? Jawapan dia, pembentukan Malaysia merupakan satu cara kerajaan British untuk mengekalkan pengaruh dan menguasai ekonomi dan menjamin keselamatan. Pembentukan Malaysia merupakan satu cara kerajaan British untuk mengekalkan pengaruh dan menguasai ekonomi dan menjamin keselamatan. Betul tu? Bukan ke jawapan dia actually C. Okey. Sebab, okey, tengok begini eh.
Idea pembentukan Malaysia mendapat tentangan daripada pelbagai pihak. Mengapa A.M. Azhari, maknanya secara spesifiknya A.M. Azhari menentang cadangan itu? So, kita kena cari the reason why A.M. Azhari tidak mahu pembentukan Malaysia berlaku. Kerana dia merasakan bahawa pembentukan Malaysia itu adalah satu bentuk neokolonialisme ataupun dipanggil sebagai okey penjajahan bentuk baharu. So jawapan sebenarnya adalah di C. Iaitu idea pembentukan Malaysia merupakan satu bentuk penjajahan baharu. Jadi sebab itu A.M. Azhari menentang cadangan Malaysia. So yang B ni kita kata lebih kepada idea gagasan Malaysia. B ni idea gagasan Malaysia, satu cara kerajaan British untuk mengekalkan pengaruh dan menguasai ekonomi, okay, dan menjamin keselamatan. Kalau yang A, pembentukan Malaysia dianggap satu agenda British dalam menggugat keamanan. Ini yang dikhuatiri oleh Indonesia. Indonesia khuatir, okay, British, bentuk Malaysia ni sebenarnya adalah satu agenda, satu plan oleh British untuk menggugat keamanan. So sebab tu Indonesia menentang. Okay. Jadi yang D ni bukanlah. So jawapan yang lebih tepat adalah C. Ya, yeah, pembentukan Malaysia merupakan satu bentuk penjajahan baru atau dipanggil neokolonialisme. Boleh Danisha eh? Jangan marah. Jangan marah eh. Okey. Baik. Soalan yang keenam kita berikan kepada Daniel. Silakan Dan. Seluruhan Jaya Kobok telah dibentuk secara rasmi pada bulan Januari 1960. Okay. Siapakah ahli dalam seluruhan Jaya ini? Ya. A. Frederick Robertson. Ya, okey. Dalam seluruhan Jaya Kobold ada Lord Kobold, kemudian Sir David Waterston. Apa salah ada Donald Duckin ni? Donald Duckin ni? Cikgu sedang mersi betul ke? Bukan. Ini create je ni. Kadang-kadang jawapan-jawapan yang diberikan eh. Contoh jawapan A, B, C, D. Kadang-kadang jawapan-jawapan tu memang just create je. Just create saja. Tapi pelajar ni kadang-kadang kan. Dia suka dia suka mempersoalkan. Iya ke? Donald Duckin Stephen, macam pernah dengar nama ni. Aku rasa betul jugalah. Dah. Padahal pemeriksa atau pembuat pengubah soalan tu dia create tu untuk mewujudkan satu jawapan yang salah sebenarnya. Tapi kamu pula pelajar ni yang selalu, "Eh betul lah. Donald Duckin ni aku pernah dengar nama ni. Memang ada ni." Kan. Jadi ini masalahnya eh. Kena kenal pasti mana yang salah, mana yang betul. Baik. So itu soalan yang ke-6. Soalan yang ke-7. Kita berikan soalan ke-7 kepada Dave. Soalan 8 kita berikan kepada Khairina. Soalan 9 kita berikan kepada Nafis. Okey, dan soalan 10 kita berikan kepada Nazmi. Okey, dan soalan 11 kita berikan kepada Samuel. Soalan 12 kita berikan kepada Tekining dan soalan 13 okey untuk Venus. Ya, untuk Venus 13. So kita teruskan dengan soalan nombor 7 dan kita mulakan dengan Khairina. Silakan Khairina. Khairina pula Dave. Sorry Dave. Dave dulu. Silakan Dave. Maaf cikgu tak ada mic. Okey. Baik. Alright. So, dia terus bagi jawapan. Baik, pembentukan jawatan kuasa antara kerajaan telah ditubuhkan pada bulan Ogos 1962 bertujuan menyediakan rangka perlembagaan dan membentuk keperluan melindungi kepentingan Sabah dan Sarawak. JAK mempunyai jawatan kuasa berikut kecuali perlembagaan, keuangan, perkhidmatan awam dan juga kesihatan. Mana satu jawapannya? Jawapannya, okey, Dave kata jawapannya adalah D, iaitu kesihatan. Maknanya di sini semua jawatan kuasa ada kecuali jawatan kuasa kesihatan. Betul Dave? Betul eh? Okey, baik. So dia kata ya D. Okeylah. Baik. So kita terima kasih banyak kepada Dave yang kerana telah memberikan jawapannya. Soalan yang ke-8. Okey, kita berikan kepada Khairina. Silakan Khairina.
Karina ada mic ke? Ada mic eh? Boleh Karina? Eh, sonyap you ni. Karina ada tak ni? Tadi ada. Ada ke tak ada ni? Karina? Tak ada. Karina satu. Ada Karina ni? Sekejap cuba tengok balik. Karina dua. Eh, ada Karina. Dan Karina tiga. Ada Karina? Enggak ada. Alah, alah, alah. Enggak ada pula. Okey. Baik. So, kalau begitu kita tengok. Okey, pada soalan nombor 8. Pada Julai 1963, Perjanjian Malaysia atau Malaysia Agreement telah ditandatangani oleh Kerajaan British, Persatuan Melayu, Sabah dan Sarawak. Antara berikut yang manakah merupakan inti parti, maknanya isi kandungan Perjanjian Malaysia. Baik. Kita tengok A, kuasa autonomi dan jaminan khas diberikan kepada Sabah dan Sarawak yang tidak boleh dipinda ataupun dibatalkan. Okey. Sekejap eh. Ya dia. Assalamualaikum. Okay, minta maaf. Tadi sebenarnya adalah cikgu punya partner. Okay, sebelum tu cikgu offkan dulu sekejap eh. Cikgu offkan. Okay, kita lihat di sini. Okay. Okay, antara berikut yang mereka merupakan inti parti Perjanjian Malaysia, kuasa autonomi dan jaminan khas diberikan kepada Sabah dan Sarawak yang tidak boleh dipindah atau dibatalkan. Okay. Memberikan kelebihan kepada Sabah dan Sarawak menubuhkan Kabinet Negeri. Kenapa memberi kelebihan? Okey, macam salah je. Laporan penduduk Sabah dan Sarawak yang menerima pembentukan Malaysia perlu diisytiharkan. Kenapa perlu diisytiharkan? Pembentukan Malaysia perlu mendapat keputusan bersama Sabah dan Sarawak. Eh, diorang kan memang nak setuju nak masuk. Jadi buat apa kita nak? Kita nak ni. Okey. So, yang manakah merupakan inti parti okay. Perjanjian Malaysia? Okey, Khairina kata jawapannya adalah nombor 8 adalah B. Memberikan kelebihan untuk menubuhkan Kabinet Negeri. Betul ke Khairina? Are you sure Khairina? Nombor 8 adalah B? Bukan nombor 8 adalah A ke? Sure. Oh, okey. Okey. B ke A ni? B ke A ni? Ada yang kata B, ada yang kata A. Karina kata, Dave kata A. Karina kata B. Oh, okey. Cikgu suka apa mempertahankan fakta tu. Okey, baik. So, memberi kelebihan kepada Sabah Sarawak menubuhkan Kabinet Negeri. Kabinet Negeri tu memang betul. Tapi memberi kelebihan ke? Okey. Baik. So, ada tulis kelebihan. Oh, okey, baik. So kita tengok kepada okey, kepada Perjanjian Malaysia. Di mana Perjanjian Malaysia memberi kelebihan kepada Sarawak dan Sabah menubuhkan Kabinet Negeri. Ya, ada ayat itu. Okey, dan juga menjadi ahli mengiktiraf kedaulatan, kerusi parlimen, mendapat pengiktirafan sama. So di sini kalau kita lihat, so, jawapan yang A itu walaupun nampak macam betul tetapi tidak ada tidak ada base, maknanya tidak ada di dalam Perjanjian Malaysia. Bermakna di sini jawapan yang kita boleh terima adalah B, memberi kelebihan kepada Sabah dan Sarawak menubuhkan Kabinet Negeri. Terima kasih banyak kepada Karina. Okey, memang kamu layak untuk menjadi lawyer kerana sanggup mempertahankan okey, tanpa segan silu, tanpa rasa ragu-ragu mempertahankan fakta kamu. Bagus. Dah ada tanda-tanda ni. Okey, sebagai seorang lawyer. Okey. So cepat-cepat jadi lawyer eh. Supaya cikgu boleh hire kamu. Okey, baik. So
Soalan seterusnya, soalan 9 kita berikan kepada Nafis. Ya, Nafis, silakan Nafis. Nafis ke Nazmi ya? Nafis eh. Ya, cikgu. Silakan Nafis. Malaysia telah diisytiharkan pada 19 September 1963. Istiadat pengisytiharaan tersebut telah diadakan serentak di negeri tersebut kecuali di cikgu, Kuala Lumpur. Okey. Kecuali di Kuala Lumpur. Serius lah? Serius lah di Kuala Lumpur? Kecuali di Kuala Lumpur? Ya ke? Serius, man? Cikgu ni suka persoalkan. Supaya kamu tengok balik betul ke? Betul ke tak betul? Nafis. Betul kot cikgu. Betul kot. Apa bunyi apa royak apa kecek Kelantan ni? Mu orang Kelantan ke? Nafis. Dok, dok. Dok. Habis tu mak pak mu. Mak pak mu orang Kelantan ke? Tak cikgu. Dok. Okey, baik. So peristiharan Malaysia. Okey, sebenarnya di Kuala Lumpur, di Sabah dan juga di Sarawak. So tidak ada yang di Singapura. Tak ada. Okey. Jadi peristiharan ini dilakukan di KL, Sabah dan juga di Sarawak. So jelas sekali bahawa jawapan sebenarnya adalah C, kecuali di Singapura. Okey. Baik, so terima kasih banyak kepada Nafis kerana telah membacakan soalan. Baik, soalan nombor 10 kita berikan kepada siapa soalan nombor 10? Iaitu kepada Nazmi. Silakan Nazmi. Soalan nombor 10. Ketua Menteri Sarawak pada 22 Julai 1963. Okey Nazmi, silakan baca. Nazmi boleh Nazmi? Manalah budak-budak ni? Kan? Bila tanya kok diam-diam aja ni. Okey, Nazmi ada Nazmi? Ada? Tak ada. Okeylah, cikgu bacakan soalan. Okey, bacakan soalan. Ketua Menteri Sarawak pada 22 Julai 1963, iaitu berdasarkan pernyataan di atas, siapakah X? Adakah Stephen Kalung Ningkan ataupun Datu Abang Haji Openg atau Khir Johari ataupun Datu Mustafa Datu Harun? Okey, yang mana satu jawapan dia? Daripada sini kita nampak ada nama-nama yang familiar. Okey, cikgu tak rasa yang ini. Cikgu tak rasa yang ini. So jawapan dia mungkin sama ada A ataupun D. Mana yang lebih baik? A ataupun D? Stephen Kalung Ningkan ataupun Datu Mustafa Datu Harun? Para pelajar boleh letakkan jawapannya dalam grup dalam grup chat. Okey, dalam Zoom chat. A ke ataupun D? Ya. Okey. Baik. Datu Mustafa Datuk Harun sebenarnya adalah daripada Sabah. Ya, Datu Mustafa Datuk Harun daripada Sabah. Jadi kalau kita lihat dia mencari Ketua Menteri Sarawak, ya kan? Jadi jawapannya adalah A, Stephen Kalung Ningkan sebab menteri daripada Sarawak. Okey. So Stephen Kalung Ningkan. Okey. Baik. Salah. Dari Syah. Okey. Baik, soalan yang ke-11 kita berikan kepada Samuel. Silakan Samuel. Boleh Samuel untuk bacakan soalan? Komputer tak ada mic. Okey, komputer tak ada mic, cikgu bacakan dan kamu berikan jawapan ya. Datu Mustafa Datuk Harun telah mengumumkan pengisytiharan Malaysia di Sabah. Di manakah lokasi pengisytiharan tersebut? Adakah di Kinabatangan, Kota Kinabalu, Lahad Datu ataupun Sandakan? Sandakan. Sandakan.
Jawapannya adalah jawapan A atau B. Okey, A atau B. Okey. Kinabatangan tak mungkin. Sebab Kinabatangan tu nama sungai. Takkanlah dia nak buat pengisytiharan tu di tengah-tengah sungai. So kita yakin jawapannya adalah B lah. Iaitu okey, kota Kinabalu. Ya, yeah, Kota Kinabalu. Takkanlah nak isytiharkan tengah-tengah sungai. Kan tenggelam dia. Baik. 12. Kita teruskan dan berikan kepada Tay Kin Ming. Okey, Tay Kin Ming, boleh tak bacakan soalan nombor 12? Hello, cikgu. Oh, ya, yeah, hello. Perluasan pengaruh politik oleh sebuah kuasa besar terhadap negara lain. Berdasarkan maklumat di atas, apakah X? A, cikgu. Okey, A, konfrontasi, iaitu perluasan pengaruh politik oleh sebuah kuasa besar terhadap negara lain. Itu adalah konfrontasi. I don't think so. Sebab perluasan means that to spread. Spread dia punya, okay, political influence. Spread political influence by, kata apa, kita kata sebuah negara besar terhadap negara lain. Is that what we call konfrontasi? Konfrontasi sebenarnya adalah, kita kata, penentangan ataupun, kita kata, konflik. Konfrontasi itu sebenarnya konflik. Okay. So I don't think is A. Baik. So maybe kamu boleh suggestkan jawapan yang lain. Mungkin adalah B ataupun C ataupun D. Which one? Okay. Ini konsep-konsep ni kamu kena tahu ni. Okay. Neo. Okay. Baik. So korang kata Neo lain. Yang lain. Tak tahu. Tak tahu eh? Okeylah. Cikgu berikan definisi bagi setiap istilah-istilah ini ya. Konfrontasi sebenarnya bermaksud konflik. Ataupun kita kata pertentangan. Pertentangan, konflik ataupun pertentangan. Konfrontasi maknanya dasar penentangan, dasar konfrontasi atau dasar konflik, pertentangan dua pihak lah, itu konfrontasi. Neokolonialisme, neokolonisasi adalah, okey, iaitu kolonisasi ialah penjajahan. Okey, neo baharu, so dia penjajahan bentuk baharu. Siapa pula lah iki budak ini call. Sekejap eh. Alah, lupalah ada pelajar lain nak masuk rupanya. Sat. Ada pelajar, dah pukul 12 baru bagi tahu. Bapak dia call. Tak dapat link pula. Alah. Ini Daniel lah ni. Daniel punya kerja lah ni. Daniel ni. Hey. Kau ni kan Daniel. Kan. Kan. Daniel lah ni. Kan. Tiba-tiba Daniel lain kena. Okay. Sekejap. Cikgu sendkan okay, meeting ID. Okay, baik. Okay, apa salah saya cikgu? Okay. Baik. Gurau. Okay, baik. So, okay, tengok eh. Kita kembali. Okay, iaitu okay, konflik pertentangan. Neokolonisasi penjajahan bentuk baru. Okay, nasionalisme, iaitu semangat cinta akan bangsa dan negara lah, dan negara. So itu nasionalisme.
Okay, semangat cinta akan bangsa ataupun negara. Dan imperialisme ialah okay, dasar perluasan kuasa ke atas okay, negara lain. Okay. So itu dasar perluasan kuasa, iaitu imperialisme. Jadi bila kamu dah tahu tentang okay, tentang apa maksud-maksud ini, sekarang korang tahu tak mana jawapan yang betul? B. Jawapannya adalah D, iaitu imperialisme. Ingat eh? Jawapan yang betul ialah D, iaitu imperialisme yang bermaksud dasar perluasan kuasa. Maknanya perluasan kuasa ni merangkumi perluasan pengaruh politik ke, okay? So itu semua adalah perluasan kuasa. Jadi so jawapan bagi nombor 12 sebenarnya adalah D, iaitu imperialisme. Okay, so take note benda ni eh. Sesiapa para pelajar yang tak tahu maksud-maksud perkataan ini, boleh tulis kat tepi. So lepas ni kalau jumpa boleh ingat. Sentiasa boleh ingat. Okay, so cikgu harap kamu semua dah take note benda ni dah eh. Okey. Baik. Kita teruskan dengan soalan yang ke-13. Okey. Silakan kepada Venus, soalan 13. Ha? Venus pun tak ada. Venus ada Venus? Tak ada. Ada. Oh, okey okey. Hari Isa. Ya, soalan apa cikgu? Soalan nombor 13. Okay, pada tahun 1963, Indonesia telah mengacakan kompetisi Tak Tanah Melayu. Apakah slogan yang telah digunakan untuk membangkitkan semangat dalam kalangan penduduk Indonesia? Ya. Ganjang Malaysia. Ya, apakah slogan? Soalan betul-betul tanya tentang apakah slogan yang telah digunakan untuk membangkitkan semangat dalam kalangan penduduk Indonesia, iaitu Ganjang Malaysia. So jawapannya adalah D. Ya, betul. 13 D. Baik, bagus. Terima kasih banyak, Vines. Alright. Okay, kita ada masa lebih kurang dalam setengah jam lagi. Okay, kita nak tengok tentang soalan-soalan objektif seterusnya ke, ataupun kita nak terus kepada soalan-soalan struktur dan juga soalan-soalan esei? Cuba beri cadangan. Okay. Struktur eh? Okey, ada yang mencadangkan untuk pergi ke soalan struktur. Okey, so bagus idea itu. Okey, kita pergi kepada soalan struktur lah. Soalan struktur daripada bab yang kelima ini. Baik, so soalan struktur kalau kita lihat di sini, okey, pembentukan Malaysia. Okey, cikgu rasa semua orang tahu pun. Okey, semua pelajar tahu bahawa sebenarnya soalan struktur, okey, setiap satu soalan ini okey mengandungi 10 markah. Maknanya walaupun dia ada A, dia ada B, kemudian juga dia ada C, okey, dia akan menyebabkan jumlah markah itu 10. Okey, iaitu 2 markah, kemudian 4 markah dan juga 4 markah. So total adalah 10. Okey, so total adalah 10. Jadi, okey, kalau 2 markah ni, berikan 2 markah punya jawapan. Korang ni kadang-kadang okey, soalan 2 markah. Tapi oleh sebab kamu tahu macam-macam, kamu pun duk berilah, oh banyak-banyak-banyak. Tak payah. Okey, beri mengikut 2 markah, peruntukan markah itu. Baik. Kita lihat eh, pembentukan Malaysia merupakan peristiwa penting dalam sejarah negara, dan pembentukan Malaysia memperlihatkan kerjasama tokoh dari Tanah Melayu, Sarawak, Sabah dan Singapura dalam rundingan dengan kerajaan British. Nyatakan maksud, ya, nyatakan maksud gagasan Malaysia. Baik, okey. Bila kamu dapat soalan ini, kamu tengok 2 markah. Bermakna 2 markah ini kira-kiranya plus minus macam 2 ayat lah. Okey, kena ada 2 ayat. Maknanya kena ada 2 isi. 2 isi tu nak isi apa cikgu? Okey, mungkin 2 isi tu kamu boleh letak mungkin satu fakta, satu huraian ke, ataupun apa jugalah. Yang penting pastikan ada macam 2 ayat.
ada dua ayat lah. Baik. Jadi, bila kamu dapat soalan ini, kamu terus sketch jawapan dia. Okey, apa yang kamu ingat tentang gagasan Malaysia? Dan gagasan Malaysia itu, kita tahu, okey, maksudnya adalah, okey, kita kata sebagai satu, okey, satu idea, okey, untuk apa? Untuk membentuk, okey, ataupun untuk menggabungkan, idea menggabungkan semua bekas tanah jajahan British, okay, di Asia Tenggara. Ah, ini kamu tahu, okay. Ini idea gabungkan semua bekas tanah jajahan British di Asia Tenggara. Lepas tu aku nak buat apa lagi ya? Satu lagi ayat. Ah, jadi satu lagi ayat. Kamu boleh berikan contoh. Apakah contoh negara-negara bekas tanah jajahan British yang nak digabungkan itu? Okay, so antara negeri atau wilayah yang terlibat. Okey, wilayah yang terlibat adalah iaitu adalah kita boleh masukkan Sarawak, Sabah dan Singapura. Singapura serta Brunei. Singapura dan Brunei. Okey. Kamu buat macam ni saja pun gabungkan dua-dua ayat ini juga telah memperoleh dua markah. Sebab ada ayat, okey, fakta dan juga ada contoh wilayah yang terlibat. Tapi jangan buat point. Okay. Sila buat dalam bentuk ayat yang penuh. Contohnya, macam cikgu buat sini, iaitu gagasan Malaysia. Okay. Malaysia bermaksud, okay, idea menggabungkan semua bekas tanah jajahan British di Asia Tenggara. Okay, Asia Tenggara, titik. Kemudian buat ayat yang baru. Okey, wilayah yang terlibat. Okey, terlibat. Okey, ialah Sarawak, okey, Sabah, Singapura, okey, dan Brunei. Titik. So, cukup untuk dua markah? Ya, cukup untuk dua markah. Okey, ini cara dia. Okey. Baik. Seterusnya kita lihat, jelaskan idea pembentukan Malaysia oleh Sir Malcolm MacDonald dan Lord Brassey. Alamak. Berapa markah ni? 4 markah. Alamak, macam mana ni? Okey. Baik, senang dia sebenarnya. Bila 4 markah, okey, kamu tengok, okey, jelaskan idea. Okey, mula-mula sekali bila dapat soalan baca tu, jelaskan idea pembentukan Malaysia oleh Sir Malcolm MacDonald dan juga Lord Brassey. Baik. So, daripada sini kamu tengok dulu peruntukan markah. Berapa markah nak beri? 4. Bila 4 markah, terus kamu set, okey, set mind bahawa kamu nak buat dua fakta dan juga dua huraian. So macam tu. Dua fakta, dua huraian. Ataupun bolehlah dua fakta, dua huraian. Tapi macam mana nak buat ni eh? Ada dua orang ni. Tak susah. Iaitu kamu setkan mind kamu satu fakta, okey, dan satu huraian untuk siapa? Untuk Sir Malcolm MacDonald. Dan satu fakta, okey, satu fakta dan satu huraian untuk Lord Brassey. Itu je. Dapatlah 4. Kan? Jadi, so cara nak buat macam mana? Terus kamu sketch jawapan, sketch dulu. Sebab takut lupa. Okey, takut lupa sketch dekat kertas soalan tu. Okey, Sir Malcolm MacDonald, apa yang dia cadangkan? Iaitu cadangkan penggabungan. Okey, penggabungan apa? Okey, negeri-negeri selat, negeri-negeri Melayu bersekutu dan negeri-negeri okey, Melayu tidak bersekutu. Okey, dengan apa? Dengan Singapura. Dengan Singapura. Okey, serta Sabah Sarawak. Okey, tujuan dia untuk apa? Okey. Cadangkan penggabungan ini. Dan apakah dia punya tujuan dia untuk apa?
tujuan, okey, meluaskan, okey, pengaruh, okey, dan pentadbiran, pentadbiran British di Asia Tenggara. Okey. So itu meluaskan pengaruh dan pentadbiran British di Asia Tenggara. Meluaskan pengaruh ke? Menggabungkan satu entiti. Sorry. Baru cikgu teringat. Okey, sebenarnya untuk tujuan okey membentuk satu entiti. Okey, pentadbiran satu entiti politik dan ekonomi. Okey, dalam pentadbiran British di Asia Tenggara. Yes, itu baru cikgu teringat. Baik, Lord Brazil pula. Perintah negara sendiri eh? Ya betul, betul dari Syah. Dekolonisasi ini sebenarnya adalah proses melepaskan tanah jajahan kepada penduduk tempatan. Melepaskan tanah jajahan kepada penduduk tempatan. Itu dekolonisasi. Baik, Lord Brazil pula. Lord Brazil kata okey, cadangkan okey, cadangkan penggabungan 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 Sarawak. Okey, Sarawak okey, dan juga Sabah okey, dan juga negeri-negeri okey, negeri tanah Melayu. Okey, negeri-negeri Melayu. Okey, cadangan penggabungan Sarawak, Sabah dan juga negeri-negeri Melayu dengan tujuan untuk apa? Okey, apa tujuan Lord Brazil? Okey. Okey, untuk menguasai ekonomi ke? Menguasai ekonomi. Okey. Jadi itu cadangan daripada Lord Brazil. Okey, manakala Sir Malcolm McDonald mencadangkan penggabungan ini untuk membentuk satu entiti politik dan ekonomi dalam pentadbiran British di Asia Tenggara. Baik. Cikgu nak tanya korang, betul ke cikgu bagi poin ni? Ke korang ragu-ragu dengan poin ni? Ke korang rasa mak korang rasa macam, eh cikgu bagi poin ni salah lah. Ha, cepat. Setuju ke tak setuju dengan poin-poin cikgu ni? Setuju atau tidak? Betul-betul. Okey, baik. Okey. Menjadi tanah jajahan yang besar. Okey, Lord Brazil kata, okey, menjadi tanah jajahan yang besar. Tujuan untuk okey, menjadi tanah jajahan yang besar. Boleh juga, boleh. Okey. Tanah jajahan yang besar. Okey. Baik, boleh. Baik. So, kalau kamu dah tahu tentang kedua-dua ini, okey, Lord Brazil dengan Sir Malcolm McDonald, kita ada masa lebih kurang 15 minit. Untuk apa? Untuk kamu semua, okey, kita ada lebih kurang dalam 14 orang dalam kelas kita sekarang ni. So, cikgu nak 14 orang ini semua sila jawab. Sila buat ayat jawapan dalam Zoom chat dan sendkan secara direct message kepada cikgu. So, cikgu nak 14 orang, sila hantar ayat jawapan B ini. Cikgu nak semak jawapan kamu. Macam mana kamu bina ayat? Boleh? Boleh? Okey, boleh. So, cikgu bagi masa 15 minit. 15 minit sahaja untuk kamu jawab. Sebab lagi pun kita tinggal 15 minit sahaja lagi ni. Boleh? So, boleh mula daripada sekarang. Untuk bina ayat jawapan untuk 4 markah.
Okey, bagus. Okay, so kita tengok. Okay, Dave, menjalankan pertama. Okay, bagus, bagus. Baik, bagus. 4 markah untuk Dave, bagus. Khairina. Okay, Samuel. Okay, satu entiti politik dan ekonomi luar Brazil. Okay, bagus. Okay, bagus. Samuel, 4 markah. Dan, okay, bagus. Okay, baik, bagus. 4 markah juga. Okay, untuk Daniel, bagus. So yang lain-lain, okay, boleh jawab. Okay, mengikut apa yang poin yang telah cikgu berikan tu ya. Seperti okey, Afnan pun, Afnan kamu walaupun baru masuk boleh boleh jawab eh Afnan. Okay, Conrad. Siapa Conrad sebenarnya ni? Langsung. Okay. Okay, jangan pengamalan. Okay. Bagus. Okay, 4 markah. Kairina. Okay. Bagus. Khairina, 4 markah juga. So, sekarang kita dah ada Khairina 1, 2, 3, 4, 5. Baru 5 orang. Mana yang lain? Tak kira nak juga. Okay, baru 5 orang.
Nak juga yang lain-lain. Okay. Hai, lama bona ni korang ni apa? Buat ayat untuk empat markah ni. Empat markah je baru. Ah, okey, kita ada Tay Kian Ming. Ah, okey, idea untuk Malaysia. Okay. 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 Tay Kian Ming. Mungkin perkataan manakala tu kamu boleh gugurkan tu. Contohnya macam okay. Negeri Melayu bersekutu, negeri tidak bersekutu, okay, dan Singapura. Cadangannya lah untuk menggabungkan semua itu. Okey, bertujuan. Maknanya manakala tu kamu boleh gugurkan, tambahkan dengan perkataan ber. Bertujuan membentuk satu entiti politik dan ekonomi. Dan seterusnya, idea penggabungan tu okey, cadangan penggabungan Sarawak, Sabah, negeri-negeri Melayu dan Singapura bertujuan ataupun dengan tujuan. So manakala tu tak perlu. Manakala tu tak sesuai kat situ. Eh, tak sesuai kat situ ya, dia sambungkan dengan bertujuan ataupun dengan tujuan menjadi tanah jajahan yang besar. So itu lebih proper berbanding penggunaan perkataan manakala. Ya. Ah, okey Danisha. Okey. Itu satu. Okey bagus. Okey. Bagus Danisha. Okey bagus. Empat markah. Okay, so Danisha dah, Tay Kian Ming dah, Karina dah, okay, Conrad, Daniel, kemudian Samuel, Dave, tujuh orang baru. Baru tujuh. Separuh lagi ni. Mana separuh lagi? Mana separuh lagi? Okay, dapat?